Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat tengah hari kepada semua. Oke, so tengah hari ini kita tengok sikit. Oke, counter beberapa counter di Bursa Malaysia. Oke, terutamanya top volume lah. So mungkin dalam video ni kita bincang sikit tentang beberapa counter di top volume. Oke, so ada beberapa counter di top volume. Oke, kita akan bincangkan dan kita tengok. Oke, chart. Oke, bagi counter-counter top volume yang ada di Bursa Malaysia. Oke. Alright, so sebelum kita pergi kepada counter-counter, kita tengok sikit kita punya Bursa Malaysia secara keseluruhannya. Okay, so Bursa Malaysia sekarang ini dalam keadaan cuba rebound ya. Okay, dengan tutup pada 1578.89. Okay, so kalau kita tengok ada wujudnya bullish divergent dekat sini di mana bahagian sini ke sini. Okay, kita boleh tengok ya. Okay, kita boleh ambil dekat sini. Tarik sini. Dekat RSI ni kita boleh tengok. Okey, di sini dan di sini, di sini dan juga di sini. Okey, berlakunya bullish divergence. Okey, yang menyebabkan okey kemungkinan secara teknikalnya okey Bursa Malaysia okey naik. Alright. So kita boleh buat satu resistance dekat sini, resistance short. Okay, di area sini ya, dan dia berjaya melepasi resistance short kat sini pada 1570. Okay, so ada petanda bahawa Bursa Malaysia cuba untuk rebound. Okay, dan next resistance okay, pada area kalau kita boleh ambil candle hijau kat sini lah ya. Okay, pada 1606 mata. 1600 mata. Okay, so kita tunggu sama ada dia berjaya kekal di area sini ataupun dia jatuh kat sini, kita pun tak pasti. Okey, kalau dia berjaya kekal di area sini dan dia akan cuba test pula next resistance 1605 ke 1600 mata. So ada petanda bahawa Bursa Malaysia okay, cuba untuk rebound. Okay, cuba untuk rebound dalam minggu ni lah. Okay, kita nampak ada tiga candle kat sini. Okey, ada tiga candle. Okey, hijau kat sini. Okey, petanda strong ataupun strong rebound kat sini. Okey, dan dia juga baru melepasi resistance. Okey. Alright. So kita pergi kepada RSP Trade Smart, kita akan kaji beberapa counter okey dekat top volume. So sebelum kita kaji okey, kita boleh tengok beberapa sektor seperti sektor energy. Okay, sebelum ni kita kaji sektor energy okey, sektor mungkin sektor travel okey, consumer di bawah travel okey, seperti Asia mungkin akan membuat kenaikan okey. And mungkin juga sektor perhotelan juga. Okay, so kita boleh kaji beberapa sektor based on sektor pun boleh, based on sektor, based on counter pun boleh. Okay, tapi pada hari ini kita akan tengok beberapa counter top. Okay, so kita tengok counter KNM, ini counter di bawah sektor energy. Okay, VC saya lupa. Okay, VC negatif 6. Okay, negatif 6.25% jatuh. Okay, Dinex meneruskan kenaikan. Okay, CM Track, okay, Fintech, okay, Fintech ni non syariah. Okay, BJ Corp juga 6%. Okay, juga non syariah. Okay, MyEG, okay, naik tak sampai 1%. Okay, so kalau kita tengok dekat sini kebanyakan counter nampak hijau. Eh. Okay, ada yang merah kat sini. Okay, tapi ini bukan counter ni lah, counter induk. Okay, counter induk kebanyakannya hijau. Okay, so kalau kita tengok pada hari Jumaat, pada 509 counter positif ataupun hijau lah. Okey, 408 tidak berubah dan 446 rugi. So boleh dikatakan kalau dalam sentimen bercampur-campur lah dengan volume 3.19 bilion. Okey, masih lagi around 2 ke 4 bilion lah. Okey, masih lagi dalam keadaan sederhana. Okey. Alright, so kita tengok counter kita kaji, cuba kaji counter Dinex, okay, mungkin counter minyak KNM, alright, dan MyEG satu. Okay, so kita ambil tiga counter, okay, KNM, Dinex dan juga MyEG, okay. Alright, so kita pergi dekat sini, kita tengok counter KNM dulu. Okay, counter KNM ni di bawah sektor energy, tak silap saya, ah, betul. Okay, KNM di bawah sektor energy. So korang boleh tengok nantilah laman web dia, dia buat bisnes apa. Penting ya, tahu. Okay, kalau nak melabur ni kita kena tahulah. Okay, at least. Okay, apa syarikat tu buat. So KNM kalau kita tengok latest quarter negatif ya.
Okay, cumanya kita tengok revenue dia stable, okay, dan naik ya, pada latest revenue dia naik, okay, dari 246 juta naik ke 326 juta. Okay, masih lagi dalam keadaan negatif, mungkin disebabkan oleh varian COVID, okay, varian COVID dan dulu, okay, dan juga kemunculan varian baru iaitu Omicron. Okay. So kalau kita tengok carta terus eh, KNM. Okay, KNM. So counter ni agak, kalau tengok pada share volume agak besar, 3.6 billion. So agak besar. So mungkin pergerakannya tidak banyak berubah. Okay, agak berat bagi counter, berat sikit lah. Okay. So tak apa, kita tengok kepada counter ini. Okay. So kalau kita tengok secara kasar ni, pergerakannya adalah dalam keadaan okey sideways, okey. Kat sini kita tengok, boleh tengok dalam keadaan sideways. Dia bergerak dalam sini, okey, sini, ke sini, terus dia naik sekejap, terus dia turun balik. So bermaksud dalam keadaan sideways lah. Okey, cumanya pada latest tu dia berjaya naik, okey, dan dengan volume yang signifikan. Okey. So kalau kita tengok, dia berjaya sampai ke resistance dia kat sini. Kita boleh buat resistance kat sini ya. Kat sini ya. Sini. Nampak tak resistance dia? Okay. Cuba lepas tapi gagal. So, maksud 18 sen setengah tu adalah resistance dia. Okay. Dia cuba untuk melepasi. Okay. Dia cuba untuk melepasi ni resistance yang ada sini. So, next resistance area-area sini lah. Okay. Kita boleh buat kat sini. Pada 20 sen setengah. Okay. So, kita tengok sikit indikator bagi KNM ni. Okay. RSI dan stochastic. So kita guna RSI stochastic lah. Okay. So kita tengok daily, kalau kita tengok dia dah sampai overbought, dan juga stochastic juga sampai overbought. Tu normal lah, sebab apa, dia cecah resistance. So bila cecah resistance, selalunya dia akan orang cakap apa, dia akan selalunya akan sampai ke overbought lah bagi kedua-dua indikator ni. Okay. Cumanya kalau kita tengok ada wujudnya, okay, sekejap ya, berlakunya okay, bullish divergence dekat sini. Okay. Kita boleh ambil sini tu. Sebablah dalam keadaan yang rata macam ni, okay, wujudnya bullish divergence, that's why dia naik kat sini, ada momentum untuk naik. Okay. Dia momentum untuk naik. So itu untuk KNM. Okay. Kita tengok pada daily chart saja. Eh. So terus kepada counter next one atau apa? Binex. Counter Binex ni counter okay juga. Sebelum so, kita tengok counter Binex. Okay, tak perlu cerita banyak. Counter Dinex. Alright, counter Dinex. Counter yang menarik sebab apa, dia dah uptrend. Eh. Nampak dia pergerakan dalam keadaan sideways, selepas itu terus naik dan dia berjaya melepasi resistance dekat sini. Okay, ambil candle merah ni pun boleh lah. Okay, pada 99 sen setengah. Situ. Dia terus naik. Okay, so Dinex, okay. Kalau kita pasang RSI dan stochastic, okay, RSI stochastic, kalau kita tengok sudah biasa, sudah berada di area overbought. Okay, so kalau bila dalam keadaan uptrend ni memang susah sikit lah dia nak capai ke bawah ni. Okay, tapi kita kena sabar menunggu. Eh. Sabar menunggu, kalau dia terlepas, apa, it's okay. Okay, banyak lagi counter-counter yang masih lagi okay, dalam keadaan oversold dan ready untuk dia naik ke atas. Okay, yang paling penting jangan kejar ataupun kejar harga lah. Okay. So, Dinex masih lagi ada momentum. Okay, kalau dia berjaya, kalau dia jatuh di area sini dan berjaya kekal, dia ada momentum untuk meneruskan kenaikan lagi. Okay, kalau dia naik lagi bermaksud dia boleh melepasi okay, apa orang cakap tu, harga dia yang paling tinggi sekali. Okay. Paling tinggi pada daily chart lah. Okay, dia dah lepas sebenarnya. Okay, dia dah lepas. So, bermaksud ada potensi untuk meneruskan kenaikan lagi lah untuk Dinex. Okay. Alright. So, untuk Dinex, kita tengok pada MyEG pula. MyEG. Okay, MyEG ni counter. Tengok MyEG ya. Eh. MyEG ni counter seringgit. Okay. So, kalau kita tengok MyEG ni, kalau secara RSI stochastic, harga sudah berada di area overbought dekat sini. Okey, cumanya RSI tak sampai lagi overbought. Okey, so kalau kita nak tengok weekly chart untuk MyEG, okay, memang counter ni pergerakannya pergerakan naik. Okey.
kita boleh tarik sini, memang pergerakan naik. Memang cantik dia naik. Okey, memang cantik dia naik. Okey. Okey, so kalau dia dalam keadaan trend line ni, okey, kalau masih lagi dalam keadaan trend line, dia ada potensi untuk meneruskan kenaikan. Yang penting dia perlu melepasi resistance kat sini lah. Ada resistance di area sini pada area RM1.06 kat situ. Jadi kita boleh guna candle. Dia cuba untuk melepasi RM1.06 tu, tapi gagal lah. Okey, so kalau dia berada di area trend line ni, ada potensi untuk meneruskan kenaikan. Okey. So ada 3 counter. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.